الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا أبواب الفهم والحكمة كما فتحت على أنبيائك وأوليائك من عبادك الصالحين. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة إلى الهدى والدعوة على الخير وابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم آتي نفسنا تقواها وزكاها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat iman dan Islam. Wa huma min a'zamin ni'am wa kafa bihima min ni'mah. Yang mana nikmat iman dan Islam ini adalah dua nikmat yang agung, yang besar nilainya terhadap diri kita. Wa kafa bihima min ni'mah. Syukur dan cukuplah dua nikmat ini bagi kita. Alhamdulillah. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sambung pembacaan kitab Risalah Tanbih 'anil Dhalal liman arada dzal jalal, yaitu satu kitab yang ringkas tetapi mengandungi makna-makna tarbiyah bagi mereka yang mencari jalan, pulang kepada jalan hidayah, jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kitab ini dinamakan, yang diterjemahkan oleh muallif al-kitab Syekh Zulkifli bin Haji Ismail, yaitu pedoman bagi orang yang mengharapkan Tuhan. Daripada tajuk ini sahaja kita akan mendapati terkandung makna-makna yang tersirat dan yang agung, yang menunjukkan kepada kita bahawasanya kita ini hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak terlepas daripada memerlukan bimbingan dan panduan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.
sehingga Allah Subhanahu wa taala mengutuskan seorang rasul untuk memberikan pedoman kepada kita agar kita tahu mana yang hak dan mana yang batil. Sehingga ilmu tazkiyah ataupun ilmu tasawuf ini menjadi salah satu rukun daripada rukun agama, berdasarkan daripada hadis Jibril yang masyhur, yang disebutkan sebagai hadis Jibril, yang mana Sayyidina Jibril alaihi salam mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ingin mengajarkan kepada para sahabatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam melalui soalan-soalan yang sudah diketahui jawapannya, akan tetapi ingin diketahui, ingin disampaikan risalah ini kepada para sahabatnya Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Sehingga ditanyakan, apakah dia ihsan? Jadi ihsan inilah yang diterjemahkan dengan bahasa lainnya, yaitu ilmu tazkiyah ataupun juga ilmu tasawuf, yaitu ilmu yang membersihkan hati kita ini dan menghiasi pribadi kita dengan perkara-perkara yang mahmudah, yang terpuji dan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan menjaganya daripada perkara-perkara yang keji yang membawa kepada kebencian Allah Subhanahu wa taala terhadap kita. Sehingga dijawab makna ihsan ini oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana jawapan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah dasar ataupun asas bagi seseorang ini memperbaiki hatinya dan memperbaiki zahirnya dan memperbaiki batinnya dengan dia mengetahui dia ini adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dalam hadis tersebut, anta ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ini, tazkiyah ini, tasawuf ini, engkau menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala seolah-olah engkau ini melihat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jika engkau tidak dapat demikian, jika kita tak mampu menghadirkan bahawasanya kita ini melihat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan makna ma'rifah, yaitu dengan makna kita mengetahui
hakikat keagungan Allah Subhanahu wa taala, hakikat kemuliaan Allah Subhanahu wa taala sebagai zat yang maha agung, al-wajibil wujud. Allah alamun ala zati al-wajibil wujud al-mustahiqqu bi jami'il kamalat wal jamalat wa munazzahu an kulli naqais, yaitu Allah Subhanahu wa taala itu zat yang agung, satu zat yang agung, al-wajibil wujud, yang wajib wujudnya Allah Subhanahu wa taala, al-mustahiqqu bi jami'il kamalat, dan yang berhak atas segala kesempurnaan dan segala keindahan, wa munazzahu 'anil naqais, dan suci daripada segala kekurangan. Itulah Allah Subhanahu wa taala. An ta'budallaha ka'annaka tarah, seolah-olah kita ini melihat Allah Subhanahu wa taala dengan kita mengetahui tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga hati kita jauh daripada mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, jauh daripada buruk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Jika engkau tidak mampu demikian, disebabkan jika kita tidak mampu berlaku demikian, kita menghadirkan ataupun kita dapat merasakan keagungan Allah Subhanahu wa taala ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala adalah yang berhak disembah, yang sebenar-benarnya disembah, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Al-ma'bud bihaqqin fil wujudi illallah, yang berhak disembah yaitu Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah, fa innahu yarak, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala melihat ke atas engkau. Maknanya pengetahuan Allah tentang terhadap diri kita tidak ada satu pun yang terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang kita belajar ini adalah ilmu fardu ain ke atas kita. Maknanya kita mengetahui pedoman-pedoman yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita dah baca muqaddimah, kata pengantar daripada terjemahan ini. Kita lihat daripada sini bahawasanya muallif kitab ini benar-benar mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, dan susunan kitab ini bukanlah susunan yang melalui kajian-kajian semata-mata, tetapi ini adalah risalah yang dilalui, yang diamalkan, yang dirasai oleh muallif al-kitab, sehingga beliau menyebutkan wallahu a'lam pada muka surat 2, Allah Subhanahu wa taala lah yang mengetahui segala-galanya.
sehingga beliau mengatakan, aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Beliau sendiri menunjukkan contoh kepada kita. Kita sentiasa berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, terutamanya kita mengharapkan pengampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tidak ada daya dan upaya melainkan ini semuanya izin dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha agung. Walhamdulillahirabbil alamin. Baik, kita masuk kepada muqaddimah risalah, muka surat yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala akramin nabiyyin sayyidil muttaqin Rasulullah wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi muhsinin, amma ba'd. Jadi dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, secara ringkasnya penyusun kitab ini memulakan bicara beliau dengan Bismillahirrahmanirrahim, kemudian diiringi dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Ini juga adalah tanda bagi seluruh para ulama yang mana mereka ini ketika memulakan bicara mereka, sama ada secara lisan ataupun tulisan, mereka akan tidak terlepas daripada menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim dan Alhamdulillahirabbil alamin. Sebab apa? Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan contoh kepada kita melalui kitabullah, yang terdapat dalam surah Al-Fatihah. Jadi para ulama ini mengikut pedoman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala memulakan Al-Quran yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Rasul SAW, kepada Rasulullah SAW, dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, kemudian Alhamdulillahi rabbil alamin, mengikut pedoman Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang kedua, mengikut apa yang telah dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam mengutuskan risalah kepada beberapa pemerintah ataupun beberapa raja-raja di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam mulakan tulisan ucapan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan yang ketiga, disebabkan mengagungkan perintah Rasul SAW dan mengagungkan pedoman Rasul sallallahu alaihi wasallam yang Nabi ajarkan, yang Nabi SAW tinggalkan kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang menjadi pedoman kepada kita, agar segala perkara yang kita lakukan, kita jangan sampai lupa diri kita. Semuanya itu adalah atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa dia? Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta', fi riwayatin fahuwa abtar, wa fi riwayatin fahuwa ajzam. Yaitu terputus daripada keberkatan. Apa dia? Segala perkara, kullu amrin, segala perkara, zibalin, yang diambil berat oleh syarak,
la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim, tidak dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta' atau ajzam atau abtar. Maknanya tidak ada keberkatan daripada perkara tersebut, tidak ada keberkatan daripada perbuatan dan amalan tersebut, daripada perkara-perkara yang diambil berat oleh syarak. Sehingga kehidupannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, daripada jalannya Nabi sallam, daripada bangun tidurnya Nabi Muhammad sallam, daripada cara makannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semuanya mengandungi ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala, penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga tidak ada perkara satu pun yang Nabi sallallahu alaihi wasallam lakukan melainkan terlebih dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala keberkatan. Itu bismillahirrahmanirrahim. Juga alhamdulillahirabbil alamin. Ada dalam hadis yang lain menyebutkan kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bilhamdalah. Yang mana segala perkara ini yang tidak dimulakan dengan alhamdulillah, maka dia juga tidak ada keberkatannya. Jadi para ulama menyusun kalam mereka dengan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian disertai dengan selawat dan salam ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai mentaati juga perintah Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah Subhanahu wa taala khitab kepada kita, wahai orang-orang yang beriman, selawat dan salamlah kalian ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa. Sebab apa? Innallaha, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala senantiasa berselawat. Allah Subhanahu wa taala dan Rasul dan para malaikat senantiasa berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dengan itu juga kita mengikut pedoman Allah Subhanahu wa taala agar kita juga sentiasa berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian fahadha mukhtasar yatadammanu nasihatun fi adab as-sir la budda likulli man arada ridallah azza wa jalla min ma'rifatihi wal i'tina bihi fa inna jahlahu aw adamul intibah ila ma'anihi sababun limazidi min al-ghaflah wa qad yuaddi ila ad-dhalal min haythu la ya'lam. وضعته للتنبيه على الراغبين من الطلبة الماليزيين في انتساب إلى طرق بغير دراية الكافية عن علوم الشرعية وقبل مراعاة الصدق في القصد والتوجه والله موافق وإليه المستعان وإليه التقلان. Baik, disebutkan Muallif mengatakan ini adalah suatu ringkasan yang mengandungi nasihat tentang adab-adab perjalanan kepada Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla, yang tidak dapat tidak oleh setiap orang yang ingin mendapatkan keredaan Tuhan agar mengetahuinya dan mengambil berat dengannya, kerana sesungguhnya ketiadaan tahu akannya atau tiada mengambil perhatian kepada makna-makna yang terkandung di dalamnya adalah sebab-sebab kepada bertambah lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kadang-kadang membawa kepada kesesatan dari arah yang tidak disedari. Kemudian saya menyusunnya untuk menjadi peringatan kepada setiap orang yang berhasrat daripada para pelajar Malaysia untuk menyertai aliran-aliran tasawuf
sebelum ada pada sisi mereka itu pengetahuan yang cukup tentang ilmu syarak, dan sebelum mereka benar-benar telah memelihara kejujuran di dalam maksud dan tawajjuh mereka kepada Allah Azza wa Jalla. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Azza wa Jalla jualah yang dapat menyampaikan maksud penyusunan risalah ini, dan kepadanya lah juga saya memohon pertolongan, dan terhadapnya sahajalah segala sandaran. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musannif mengatakan ini adalah satu ringkasan yang mengandungi nasihat tentang adab-adab berjalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang terkandung di dalam ini adalah adab-adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berdasarkan pedoman Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tidak oleh setiap orang yang ingin mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahuinya. Sebab apa? Sebab ini adalah salah satu daripada rukun agama. Rukun agama iaitu Islam, iman dan ihsan. Maka tak dapat tidak kita perlu mengetahuinya dan mengambil berat dengannya, dan juga perlu mengambil berat dengannya. Dengan makna kita perlu mengetahui adab-adab tersebut agar kita tidak terjerumus kepada perkara-perkara yang membawa kepada kemurkaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kerana sesungguhnya ketiadaan tahu akannya, kerana sesungguhnya jika seseorang itu tidak tahu akan ilmu ini, atau tiada mengambil perhatian makna-makna yang terkandung di dalamnya, maknanya yang terkandung dalam kitab ini, kita tidak mengambil perhatian, tidak beramal dengannya. Sebab apa disebutkan kena ambil perhatian? Sebab semua yang di dalam ini adalah pedoman Al-Quran dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekiranya seseorang itu tidak ambil perhatian, tidak beramal dengannya, adalah sebab kepada bertambah lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dia akan bertambah ghaflah, lalai daripada perkara-perkara yang mendatangkan keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang lebih teruk lagi, yang lebih dahsyat lagi, akan membawa kepada kesesatan daripada arah yang tidak disedari. Ramai orang, sebahagian manusia mengingkari, menafikan tentang ilmu tazkiyah ini, menafikan tentang ilmu tasawuf ini. Sebab bagi mereka sufi-sufi ini adalah ajaran yang sesat. Hendaklah kita ketahui apa yang disusun dalam kitab ini bukan tujuannya untuk menulis semata-mata ataupun menunjukkan indahnya bahasa tasawuf, tetapi tujuan utama para murabbi, mursyidin, agar kita mengetahui cara kita beramal, cara kita beradab kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada orang dia nak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi tak tahu adabnya, tak tahu caranya. Akhirnya terjerumus di dalam kesesatan, terjerumus di dalam kelalaian juga. Contoh, ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi tidak mencari guru yang mursyid, tidak mencari guru yang benar-benar memberikan petunjuk kepadanya, tidak menuntut ilmu. Dia ingatkan nak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ini hanya dengan
memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menyangkakan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ini hanya memperbanyakkan solat, sedangkan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala ini hendaklah membekalkan ilmu syariat kepada Allah Subhanahu wa taala yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, kemudian mengikut contoh pedoman para alim ulama yang mana mereka warisi daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang pengabdian diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa yang berlaku jika tidak ada orang yang membimbing kita, tidak ada orang yang menunjukkan kepada kita cara kembali kepada Allah Subhanahu wa taala yang sebenar, akhirnya akan lebih banyak lagi perkara-perkara yang lalai kita lakukan daripada perkara-perkara yang mendatangkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tujuan saya menyusunnya untuk menjadikan peringatan kepada setiap orang yang berhasrat daripada para pelajar Malaysia ketika di Mesir, menyusun kitab ini ketika al-musannif di Mesir, menjadi panduan kepada pelajar-pelajar penuntut ilmu. Sebab bila di Mesir ni ataupun di tempat-tempat yang lain ada beberapa tarikat, tetapi ada tarikat yang betul dan ada tarikat yang tidak betul, dan ada juga tarikat yang betul ini tetapi muridnya menjadi tidak betul disebabkan gagal mereka mendalami sebelumnya ilmu syariat yang disebutkan oleh musannif. Untuk berhasrat, yang menyusun untuk menjadi peringatan kepada setiap orang yang berhasrat daripada para pelajar Malaysia untuk menyertai aliran-aliran tasawuf sebelum ada pada sisi mereka pengetahuan yang cukup tentang ilmu syarak, dan sebelumnya mereka benar-benar telah memelihara kejujuran di dalam maksud dan tawajuh mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini nak menunjukkan kepada kita, sebelum kita mengambil tariqah ataupun amalan-amalan beberapa para ulama yang mereka menjadikan satu tariqat, kita seharusnya, kewajipan kita mendalami ilmu-ilmu syariat. Sebab ilmu syariat ini adalah jalan utama untuk kita menjadikan diri kita ini sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang mentaati perintah Allah. Sebab ilmu syariat ini adalah ilmu yang diajarkan oleh agama kita, yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan sudah semestinya tidak akan keluar daripada ajaran yang menyeleweng. Bahkan dia adalah asas utama, adab utama di dalam kita menempuhi jalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin kita ingin banyak solat kita. Solat adalah syariat yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita kena tahu perkara-perkara rukun-rukun solat, syarat-syarat solat, perkara-perkara yang membatalkan solat. Bukankah ini satu dasar utama untuk seseorang itu berjalan ataupun menuju kepada pengabdian dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala?
Sebab apabila tidak mendalami ilmu-ilmu yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, akhirnya kita dapati ada sebahagian manusia beramal tetapi tidak ada ilmu, menyebabkan ibadah mereka ditolak. Masyhur satu cerita yang mana tidak ada ilmu menjadi beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita meletakkan diri kita ini ingin kuatkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, itu adalah satu kebaikan kepada kita, tetapi hendaklah berlandaskan ilmu syariat. Sebab apa? Seorang yang abid, dikatakan abid, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ratusan tahun, maka ketika dia bersuluk, mengasingkan diri, beruzlah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, jadi berlaku dia terbunuh tikus, tikus. Tapi kononnya rahmat, kesian dengan tikus tersebut, rasa bersalah dengan tikus tersebut, akhirnya ada riwayat mengatakan dia menggantungkan tikus tersebut di anggota tubuhnya. Ada yang mengatakan dia meletakkan di atas kepalanya. Jadi dalam ibadahnya dia bawa najis tersebut di dalam ibadahnya. Akhirnya apa yang berlaku? Ibadahnya tidak sah sebab dia menanggung najis. Jadi ini punca. Sebab apa kita perlu mendalami ilmu syariat. Jadi bagi mereka yang mendalami ilmu syariat Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah mereka adalah orang yang bertasawuf, orang yang berakhlak. Sebab apa? Ilmu syariat ni membentuk akhlak seseorang, membentuk pribadi seseorang. Kita akan dapati mereka ini di dalam percakapan mereka mentaati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam urusan rumah tangga mereka ada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Gerak-geri mereka mentaati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah tasawuf yang sebenar. Kita mengikut tasawuf tazkiyah yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para ulama yang murabbi, yang mursyid, yang dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, yang tidak membelakangi ilmu-ilmu syariat. Dan ilmu syariat inilah yang akan membantu kita, yang akan mendorong kepada kita agar kita ini benar-benar memelihara kejujuran di dalam maksud dan tawajuh kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab mengikut syariat ini adalah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jangan menganggap bila kita belajar ilmu tasawuf kita membelakangi ilmu syariat. Bahkan ilmu syariat seperti saya katakan tadi, ilmu syariat ini adalah dasar utama untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian musannif berkata, Allah Azza wa Jalla jualah yang dapat menyampaikan maksud penyusunan risalah ini. Ini ada apa? Ini beliau Tuan Guru sudah menunjukkan contoh kepada kita tentang apa dia? Kita ini apa yang kita lakukan, dan ini adalah tasawuf yang diberikan contoh oleh Tuan Guru pengarang kitab. Apa-apa pun yang kita lakukan, kita jangan pernah terputus daripada mengharapkan Allah Subhanahu wa taala. Dan menyampaikan maksud penyusunan ini, Allah Subhanahu wa taala jualah yang dapat menyampaikan maksud penyusunan risalah ini. Sebab apa? Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada Nabi Muhammad SAW, innaka la tahdi
sesungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah. Apa tugas? Menyampaikan. Hidayah itu milik Allah Subhanahu wa taala. Hidayah itu milik Allah Subhanahu wa taala. Dan kepadanya juga saya memohon pertolongan, dan terhadapnya sahajalah segala sandaran. Jadi hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam segala perkara kita ini, kita tidak akan terlepas daripada bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun seseorang itu tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, menafikan tentang keagungan Allah, menafikan tentang ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia tetap tidak akan terlepas daripada bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala, sama ada dia sedar ataupun tidak. Jadi alhamdulillah, kita orang yang beriman, kita orang muslim, kita sentiasa diberikan nasihat, sentiasa mendengar ceramah-ceramah, ataupun sekurang-kurangnya hari Jumaat ada khutbah Jumaat yang mengingatkan kita tentang keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kita ada peringatan. Tapi kesian mereka orang yang bukan Islam. Kesian mereka orang yang tidak ada kesedaran tentang perkara ini. Sebab itu menuntut ilmu ini adalah wajib ke atas setiap individu muslim, supaya kita mengetahui, kita sedar kita ini adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang ditaklifkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita ini mendapat keredaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu para sahabat disebutkan radhiyallahu anhum, selain mereka ini dapat subah dengan Rasulullah, mereka ini adalah orang yang pertama, orang golongan kaum ataupun zaman yang sangat-sangat besar, di antara zaman yang sangat besar ujiannya. Tidak semestinya mungkin kita ini hidup di zaman, kalau contoh kita ini hidup di zaman Rasulullah SAW, mungkin kita belum tentu kita ini orang yang beriman. Di zaman Rasulullah SAW nampak Rasulullah, tapi ada juga golongan yang tidak beriman. Jadi alhamdulillah hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sama-samalah mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita ini sentiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala daripada ilmu dan amal dan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak akan membelakangi ilmu-ilmu syariat yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan melalui Nabi Muhammad SAW. Saya ulang, kerana ilmu syariat ini adalah ilmu dasar utama kepada kita ini, membentuk suluk kita kepada Allah Subhanahu wa taala, membentuk pribadi kita yang berakhlak, yang beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Itu adalah yang diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, sehingga dan Allah Rasul sallallahu mengatakan, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada aku adab dengan sebaik-baik adab. Maknanya apa yang diajarkan oleh Rasul sallallahu daripada segala, daripada percakapannya Nabi SAW, daripada gerak-gerinya Nabi SAW, dan daripada segala perkara dalam syariat, semuanya ini adalah adab-adab yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu sahaja yang dapat yang dapat kita baca pada pagi ini. Mudah-mudahan kita mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala dan dapat bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan saya mohon maaf atas segala kekurangan daripada saya. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala dan yang hebat, yang mulia, yang sempurna itu, segala perkara adalah milik Allah Subhanahu wa taala, dan yang kurang itu adalah kekurangan kita. Namun kita mengharapkan balasan yang sempurna daripada Allah Subhanahu wa taala, dan diterima kita dengan segala apa sahaja daripada kita. Amin ya rabbal
alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.